buat dia punya apa ni, dia punya exercises tu. Dan yang paling penting sekali, dia ada word list. Dia word list 1, 2 dan 3. Okay, word list ni kalau boleh hafal lagi baik lah. Okay, word list ni kalau kita hafal, mana insyaAllah bila kita baca Quran atau mendengar Quran tu, kurang-kurangnya kita ke 80% of the Quran tu you dah understand lah. Okay, if you, kalau kita hafal the word list yang diberi ni, insyaAllah tambah dengan yang buku yang Ana bagi itu kan, 80% of Quran tu. So itu insyaAllah bila di apa ni, kita ingat semua tu, is a good foundation lah untuk kita ni faham ayat-ayat Al-Quran. Type unit 40 ni dipanggil conditional sentence, syarat. Kalau tengok contoh di situ, in tansurullah yansurkum, atas sikit lagi. Okey, in tansurullah yansurkum. Okey, so in tansurullah dia apa ni, dia jumlah sentence, conditional sentence ni dia ada dua part, iaitu syarat dengan jawab asyarat. Okey, jawab ani syarat dengan jawab asyarat, condition and the, kalau bahasa Inggeris dipanggil jawab syarat tu apoptosis apa. So in selalu syarat tu dia kena be introduced dengan harf seperti in. Okey, yang mula tu in tu dia punya introduction. Okey, tansurullah is the sentence syarat, lepas tu yansurkum is the jawab asyarat. Okay, jawab asyar. So dia, if you have the cause of Allah, lepas tu jawab dia yansurkum, Allah will help you. So itu dia apa ni, condition and jawab. Okay. So harfun yang akan introduce syarat tu adalah in, law, idha, man, mahma, mana whatever, mahma. Huh? Ada dah. Okey. Lama, ayu mana wish or whichever. Ayu farik ma, man tadi, man siapa, ma tu mana apa, dan aina. Okey. Semua tu eh. Ainama, baik, idza lamma ni, lamma kena perhati sikit. Lamma
dia ada dia boleh introduce conditional sentence lamma ja'ahum, dan dia apa ni dengan kalau dengan present tense ini ja'a ni past tense kan, lamma ni dengan ja dia makna when. Okey, kalau lamma datang lepas dia tu adalah fi'il mudhari madi, dia jadi makna when. Okey, tapi kalau lamma selepas dia datang fi'il mudhari, dia tak jadi makna when. Lamma tu makna dia belum lagi. Kalau kita tengok contoh dalam surah Al-Jumu'ah tu kan. Apa dia ayat dia? Bagi ayat yang senang kita sentiasa dengar. Okey, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Ayat 3 dan surah Jumaah, wa huwal azizul hakim. Jadi wa akharina minhum dan akharin yang yang selain daripada mereka, lamma yalhaqu bihim. Itu yalhaqu tu ialah fi'il mudhari'. So lamma di sini bukan makna when. Mana lama sini mana yang tidak jumpa lagi. Okey. Yalhaqu mana mana join yalhaqu bihim. Okey. So itu kita kena sini dia bagi contoh apa tu? Penggunaan lamma sini, tapi dia tidak menggunakan, tidak menjadi introduction kepada conditional sentence itu. Lamma ja'ahumul haqqu qalu hadza sihrun mubin. So ini dia bukan conditional sentence. Tapi yang bila digunakan idza di situ, yang atas tu idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu. So itu yang pertama itu adalah conditional sentence. Apabila datang orang munafik, mereka berkata kami menaik saksi bahawa kami adalah beriman. So apabila kita lihat particles ataupun harf yang tadi, in ke, iza ke, lau ke, man ke, mahma ke, apalagi kullama, ainama, itu akan membawa introduction kepada syarat. Dan idza dengan lau kena perhati sikit. Idza tu kalau the condition tu is possible,
Okay. Mana in dan idha ni kalau benda tu akan berlaku. Okay. In dan idha, there is a possibility that benda tu akan berlaku. Macam kata idza ja'al man idza ja'al munafiqun qalu nashhadu idza ja'a. Tapi kalau dia guna law tu mana the possibility of happening is unlikely. Possibility of happening is unlikely. Seperti law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Okey. Jadi law di situ mana is unlikely to happen. Well, just as a apa nama ni? Benda ni tidak akan tidak berlaku lah, mana just as a hypothetical situation. So law kita guna digunakan law untuk unlikely things to happen. Tapi kalau is likely to happen, kita guna in dan idza. Dan selalu jawab syar tu dia akan didahului dengan lam. Macam tadi kan, law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la situ, la ra'aitahu, la situ mana sebagai untuk memulakan jawab syar. Dan ada kalanya lam tu tidak ada. Dan satu lagi kita kena perhati, jawab syarat tu juga dia akan jadi jazam. Macam kita tengok contoh tadi, in tansurullaha yansurkum. Jadi yansurkum, ra tu mati. Patutnya yansurukum kan? Yansurukum. Tapi jawab, bila dijawab syarat, mana yansurkum, ra tu mati. Yansurkum mana jazam pada pada jawab syarat tu. Okey. Kita tengok ke bawah tu, introducing the jawab tu sama ada la atau fa, kan? Sama ada la atau fa. Baik, kita tengok contoh di sini. Nombor satu kan, law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin, itu dia punya syarat, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah, itu jawab asyarat, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Yang ketiga, law syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidatan. Law syaa rabbuka is the syarat, laja'alan nasa ummatan wahidatan is the jawab asyarat. Okay. Yang keempat, laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Lakuntum is the jawab syarat. Laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu.
Sini dia laula, kalau jikalaulah tidak dengan apa ni, favor of Allah kepada kamu dan rahmat dia, nescaya kamu adalah jadi orang yang rugi. Lakuntum minal khasirin. Okey. Lepas tu yang berlima, in tansurullaha yansurkum. Okey. Yang mula-mula tu in tansuru, sepatutnya tansuruna kan. Tapi sebab in tu, maka dia nun tu dijatuhkan. Okey. In tansurullaha yansurkum. Baik, nombor 6. Sini dia bila guna in tu, kadang-kadang dia guna, dia ada apa ni? Di jawab syar tu ada fa, tapi kan dia tak ada kan. So nombor 6, in tuti'uhu tahtadu. Okey. So in tuti'uhu is the syarf, tahtadu is the jawab asyar. Nombor 6. Okey. Nombor 7, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Wa idza khatabahumul jahiluna dia yang dia tak ada ni, qalu salama, dan jika apabila orang yang jahil, khatabahum jahiluna, orang jahil berkata kepada mereka kata-kata jadi qalu salama, mereka orang yang beriman ni, orang ibadur rahman ni tidak balas dengan dengan keburukan, sama macam orang jahil kata macam-macam kat dia, jadi dia tak balas dengan kata nista balik. Kan orang jahil akan kata nista kepada orang beriman kan, macam-macamlah kecam gitu ini. Tapi orang yang ibadur rahman ni, dia tidak balas jahat dengan jahat, perkataan jahat dengan perkataan jahat. Dia akan balas dengan qalu salama. They just say peace. Salam je. Okay. Jadi minat daripada adab orang yang orang apa ni, orang beriman, betul-betul beriman kepada Allah SWT, bila orang kata-kata kepada dia, they just beredar je. They just cakap salam, lepas tu dia beredar. Dia tak mana pergi hentam balik mana kawan tu mencela agama Islam begini. Dia okey, tengok pada keadaanlah, mana kalau dia nak berdebat, dia tidak mencela, dia tak mencela kan. Kalau orang nak berdebat, nak cari dia seeking the truth, dia tak mencela. Tapi orang yang memang dah hati dia memang dah tutup lah ni, ke nak apa ni, dia tak mau debat, dia tak mau seek the truth, tapi dia nak hantam ke. So there's no point of kita duduk layan dia, buat habis masa je, lagi banyak dia kecam kita. So lagi kita satu, lebih baik kita cakap dia salam, peace, kita baik dah. Okay. Lepas tu ni daripada ciri-ciri orang ibadur rahman ni ialah, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Lapan, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Ni mana di sini dia introduce dengan fa. Fa idza qudiyatis salatu
apabila telah dilaksanakan solat, jadi qudiya, qudiya itu adalah pasif. Qudiya, qudiyat, betul, qudiyat. Tapi sebab dia nak sambung tu, sebab tu ta tu dihidupkan. Patutnya qudiyat fi'il madhi majhul. Okey, fi'il madhi majhul. Jadi naib fa'il dia tu as-salatu. Okey, sebab tu as-salatu. Dia jadi dia panggil situ bukan fa'il tapi naib fa'il. Untuk passive verb. Yeah. Jadi fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Fantashiru fi'il amar. Okey. Nombor 9. Man tabi'a hudaya fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jadi man tabi'a hudaya is the syarat, siapa yang ikut hidayah aku. Jadi jawab syarat dia lah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada ketakutan timpa atas mereka dan dan juga mereka tidak akan bersedih. Okey. Nombor 10. Man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. That is the syarat. Falahu ajruhu inda rabbih is the jawab asyarat. Okay. Man aslama wajhahu. Siapa yang submit? Aslama wazan apa? Aslama wazan 4 kan, aslama. Siapa yang submit wajhahu, wajhahu makna wajah dia, lillah kepada Allah, wahwa muhsinun dan dia buat, dia seorang yang baik, muhsinun, falahu dan maka untuk dialah, ajrahu inda rabbihi, reward di sisi Rabbnya. Taib. Nombor 11. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsih. Okey. Wa man yashkur. Di sini syarat tu dia apa? Dia jazam kan? Wa man yashkur. Fa'innama, bila dia guna dengan fi'il mudhari', so dia dia jadi jazam. Fa'innama yashkuru li nafsih. Juga jazam juga, yashkuru tu jazam juga. Eh tak. Innama, fa innama yashkuru li nafsih, dia tak jazam, dia mula yang jazam. Taib. Nombor 12. Faman syahida minkum syahr falyasumhu. Faman syahida minkum apa ni? Siapa yang saksi, faman syahida minkum asyhar, siapa di kalangan engkau yang witness mana ataupun berada dalam bulan tu, fal yasumhu, mana bulan Ramadan ni, ini ayat Ramadan. Faman syahida minkum asyhara fal yasumhu, maka berpuasalah pada bulan tu. Nombor 13. Kullama da'autuhum litaghfir lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim.
Okay, mana dia jawab syarat? Mana dia jawab bersyarat? Ha? Tak. Syarat dulu. Syarat dia mana? Ja'alu. Kullama da'autuhum litaghfira lahum. That is the syarat. Kullama. Whenever da'autuhum, aku seru pada mereka litaghfira lahum. Untuk kamu ampuni mereka. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Mereka telah letak jari-jari mereka dalam telinga mereka. Asabi' ialah ni jari. Asabi' jari-jari jamak pada plural dia asabi'. Taib 14. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Aynama takunu is the syarat. Aynama takunu, di wherever you di mana saja kamu berada. Aynama takunu, di mana saja kamu berada. Ya'ti bikumullahu jami'a, Allah akan bawa kamu semuanya. Allah akan bawa kamu semua kembali. Okey. Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a. Allah will bring forth, bawa semua kamu. Nama 15. Fa'aynama tuwallu, fa'aynama tuwallu, fathamma wajahullah. Fa'aynama tuwallu, di mana saja kamu berpusing, kamu akan jumpa wajah Allah. Okay. Ni ayat kiblat ni. Ha? Siap bihat lah. Fathamma wajahullah. Mana kita, bukan kita nampak wajah Allah tu betul-betul, tapi kita akan nampak. Fa'inama tuwallu fathamma wajahullah. Mana kita lihat ke mana saja, satu ni lah. Mana saja kita akan lihat di tanda of Allah kan. The signs of Allah. Ataupun mana kalau kita tak tahu arah kiblat mana, dalam kita dalam gelap ke apa semua, kita solat je menghadap yang kita yakin, katakan. Kata begini. Fa'ayna ma tuwallu fathamma wajhullah. Yelah. Mana kita menghadap kiblat tu sebagai apa dia? Tanda kita nak menyatu, penyatuan umat tu kan. Kalau tidak semua orang sembahyang, datang seorang, eh aku nak sembahyang kot ni lah. Aku nak sembahyang kot ni lah. Ha. Tak pening tu kan. Ha? Memang style kan. Kalau surau ni ngadap sini. Surau depan tu katakan, eh aku nak ngadap ke sana. Pening dia. Dia bawa ayat dia. Aku ngadap mana pun jumpa Allah kata. Kan pening tu kan. Tapi jadi adanya kiblat tu sebagai penyatuan. Sebab kita bukan sembah kiblat. We are not worshipping the kiblat kan. Kiblat tu adalah tanda penyatuan je. Fokus pada situ. Kita menyembah Allah. Jadi kalau kita dalam keadaan yang kita tidak tahu arah, katakan hari gelap. Matahari tiba-tiba tak ada. Kan? Kita nak kena sembahyang waktu tu. Jadi selalunya kata kita boleh gunalah matahari sebagai tanda kan. Tapi ada waktu matahari hanya sebagai general direction je. Macam bulan di mana matahari tepat duduk atas Kaabah, betul lah kita boleh
gini straight je. Tapi sekarang ni matahari dah dari ikut ni kan. Ha, kiblat ni bayang dia jadi macam ni, takkan kita nak ikut juga macam ni. Ha. Tapi kita boleh tahulah direction generally is the west is that side. Okay? The west is that side. So kita hadap je lah gitu. Jadi kita niatkan bahawa kita menghadap Allah dan di mana saja kita pusing, kita akan jumpa Allah. Okay? Sebab ayat ni pertukaran kiblat tu kan sebelum hijrah jadi kiblat umat Islam adalah Baitul Maqdis kan, dan selepas hijrah pun selama lebih kurang 2 bulan ke 3 bulan itu kan sebelum ayat ni turunkan, umat Islam masih lagi menghadap ke Baitul Maqdis sebagai sebagai kiblat dia. Tapi lepas tu Allah, Nabi kan pada ketika dia di Mekah, apa dia buat ialah sebab dia terlampau cinta kepada ini tu, ini tu guru ni, dia datang ni spy ni, spy. Ini tu guru datang ni spy. Boleh jadi apa? Ini Syekh Kabir ni. Syekh Kabir. Taib, pada zaman pada masa Rasulullah SAW di di Mekah, apa dia buat? Kan Jerusalem kan atas sini kan, Mekah kat sini, Madinah sini kan. So bila waktu solat, Nabi akan solat, dia akan line tu belakang Kaabah ni, in line, dia kena ngadap sini juga. Allah suruh dia ngadap sini kan, so dia buat macam ni, dia solat gini. Dia duduk sini, so dia ngadap dua-dua, dia mengadap kiblat as well as Baitul Maqdis. Okey? Ah, dia tak solat kat depan gini. Dia solat gini. Dia solat ni mana dia ngadap sini, dia akan menghadap kiblat dan Baitul Maqdis, dua. Tapi bila dia pergi ke Madinah, dia terpaksa because Mekah dah ada di selatan. Kan? Mekah dah di selatan kan? Dia tak boleh lah nak buat macam mana gini. So dia terpaksa lah menghadap sini, menghadap ke ke Madinah, dan dia tiap-tiap hari dia akan menghadap dia, menghadap ke langit, minta apa ni? Dia nak minta lah pada Allah SWT nak Mekah sebagai dia punya kiblat kan. Dan lepas tu Allah kata, mula ayat tu qad nara taqalluba wajhika fis samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mana Allah kata aku qad nara taqalluba, mana kau punya ni taqalluba, mana yo dongak ke langit dah. Jadi dan Allah, penukaran kiblat ini adalah sebagai satu ujian, ujian kepada orang Islam juga kan. Dan sebelum pertukaran kiblat tu, mana nak tunjuk kepada Yahudi that risalah Islam yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah sama dengan agama Yahudi dan agama semua nabi-nabi yang sebelum ni, ada sama, mana menyembah Allah yang sama kan. Jadi bila dia orang dah reject dia, so maknanya the chance
yang diberi oleh Allah SWT supaya mereka bertukar tu dah habis. Bila the cutting point is the pertukaran kiblat tu. So mana sekarang ni tak ada dah, we are no more we are cut off, mana your chance to be with us tu Allah dah tak bagi chance lah, tak ada chance lah. So sekarang ni kita dah form a new nation, which is our kiblat sekarang ni ialah Mekah. Our kiblat is Mekah. Itu dia. So mana Allah bagi chance bagi mereka lagi supaya mereka, pada Yahudi ni di Madinah ni, supaya kembali ikut Nabi akhir zaman ni. Memang inilah Nabi yang mereka tunggu-tunggu, kan? Tapi bila Nabi akhir zaman ni bukan daripada kalangan Yahudi, so dia orang tak mau terima. Padahal semua sains dia kata, Allah kata dia mengenal kamu sebagaimana dia dia mengenal anak mereka, atau mereka mengetahui tangan mereka. Kita tahu tangan kita duduk kat mana, kita tahu tangan kita bentuk macam mana, kan? Mana dia kenalnya tanda-tanda yang ada dalam Taurat dan Injil tu, dah mana cukup tepat dah, tapi masih lagi tak mau terima Allah SWT. Tak mau terima sebab ego. Sebab ego. Okay, so kita tengok exercise. Ke surat 90 tu. Unit 40 exercise. Yang soalan satu tu kita dah buat tadi, kan? Kita semua dah tanda, kan? Kita tengok soalan dua tu. Taib. Anzalna. Form berapa tu? Anzalna. Form 4. Okay. Anzala, kan? Anzala dia punya type. Dia past ke present? Madi ke mudhari? Madi. Aktif, pasif? Aktif ke pasif? Aktif. So in indicative subjective tu tak lah, because dia past tense, kan? Tak perlu, kan? Okay, single, dual atau plural? Plural. First, second, third? First. Baik. Tuti'u. First ke? Satu dia tak introduce dengan U. Dia satu dia introduce dengan A. Fathah. Dia kalau introduce dengan dhammah tu sama ada 2, 3 atau 4. So boleh jadi 2 tak? Tak. Empat. Okey. 3 tak boleh sebab dia patut ada alif, kan? Jadi form 4. Past tense atau present? Past ke present? Present. Okey. Dia punya past dia apa? Past dia apa? Dia punya root, dia punya root dia apa? Ata'a.
So dia aktif ke pasif? Aktif. Okey, indikatif, subjantif, jasif. Sama ada dia marfu, mansub, majrur. Ha? Tengok baik-baik. Man? Sama ada mansub. Ayat dia mana ada ni? In tuti'uhu tahtaduan. Okay. So dia mansub. Singular dua plural? Plural. First, second, third. Tuti'u ta. Second. Second. Antum. In tuti'u tahtadu. Okay, tahtadu. Ada ta kat tengah tu. Dan dia mula dengan fathah. Ha? Lapan. Ihtada. Okay, past ke present? Present. Aktif ke pasif? Aktif. Marfu, mansub, majzum, majrur, mansub. Tahtadu majzum. Sebab dia jawab syarat. In tuti'u. Tuti'u tadi juga majzum. In tuti'u tahtadu. Okay, singular dua plural? Plural. First, second, third? Second. Okay, di. Khotaba. Tiga. Fa'ala kan? Khotaba. Past or present? Active ke passive? Singular dua plural? Singular. First, second, third? Third. Okay. Intashiru. Tujuh. Okay. Past ke present? Intashiru. Fantashiru. Present apa? Dia mudarek ke amar tu. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru. Amar. Amar, eh? Plural dan second. Okey. Nombor tiga kita dah buat tadi. Soalan empat buat sendiri. Copy kan, buat tulis sendiri. Type enam, kita tengok nombor lima. Okey. Uzkuru. Uzkuru form apa? Form satu. Uzkur. Fa'il apa? Uzkuru. Fa'il amar. Okay. Singular ke dual? Or plural? Plural. Okay. Azkur. Azkur. Ha? No, tengok baik. Azkur. Ayat tu, ayat tadi kan.
Ayat mana tadi ayat dia? Azkurkum Azkur apa tu ayat tu? Tak ada sini kan? Azkurkum. Allah, ayat apa tu eh? Apa mula ayat dia tu? Syekh ingat tak? Ha? Wa man syakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Mana ya dia ambil ni? Ini dia ambil daripada surah Al-Baqarah, tengok ayat 152 157. 152 157. Tak ingat ayat tu. Ada jumpa dah ayat tu. 152 157. Jumpa. Apa dia? Fadhkuruni azkurkum. Fadhkuruni azkurkum. Jadi azkur, azkur situ wazan apa? Wazan satu. Jadi zakara, jadi azkuru. Okay, azkur. So past ke present? Present. Active ke passive? Active. Okay, marfu ke mansub ke majzum? Azkur, azkur. Mana azkuru, azkur? Azkurkum. Jawab syart. Jawab syart. Majzum. Kan mati tu. Ha. Fadhkuruni adhkurkum. Okay. Jawab. Jawab syart. Adhkurkum. Majzum. Singular ke dua ke plural? Singular. First, second, third? First. Jika kamu sekalian apa ni, ingat aku, aku akan ingat kamu. Washkuruli wala takfurun. Ha? Ha. Yalah. Adhkurkum. Mana hamzah wasal? Ah tu. Fadhkuruni adhkurkum. Itu siapa yang cakap tu? Allah kan? Ha. So ni dalam daripada zakara adhkuru. Okey. Ana, ana adhkuru. Tapi dia jadi jazam tu sebab dia jawab asyarat tu. Taib. C. Ista'inu. 10. Okey. Past ke present? Present.
present, active ke passive? Okay, indicative, subjunctive, jasif ke imperative? Dia ni ista'inu ni fi'il apa? Mudarat. Tapi mudarat apa? Dia amal ni. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu. Ista'in bagi bawah tu i ain tu. Itu jadi fi'il amar. Yastaghfiru, yasta'inu, yasta'inu juga, ista'inu. Sebab dia huruf sakit situ. Dia huruf sakit. So dia dia lain sikit lah. Dia dia, dia apa ni? Huruf sakit kat tengah tu kan? Auna lah. Auna. Ain waw nun. Aun. Atau ana. Ana ya'inu. Baik, first, second, third, plural, plural, and second. Baik, takulu. Okay, form one, past ke present? Takulu ta dap present active ke passive? Taib marfu ke mansub ke majzum ke? Ah ha? Mansub. Sebab apa dia mansub ayat tu? Kita tengok balik. No. La wala taqulu. La apa tu? La na, la nahi kan. So dia dia akan jadi patutnya taquluna. Tentu nun tu dijatuhkan. Jadi macam la taqulu wala taquluna, lepas tu dia la la taqulu majzum. Ha. Majzum la nahi. Singular dua plural? Plural. First, second, third? Second. Taib i yuqtalu, yuqtalu wazan apa yuqtalu? Ha, wazan satu. Past ke present? Present. Sebab apa dia wazan satu? Active ke passive? Aktif ke pasif? Dia wazan satu, dia sepatutnya yaqtulu. Ah, ha, dia kalau aktif dia yaqtulu. Tapi sini yuqtalu. So dia pasif. Okey, dia marfu'ah yuqtalu. Singular, dual, plural? Singular. First, second, third? Third person.
Okay, alhamdulillah. So lepas ni kita balik pada buku yang hijau tu, tapi daripada buku ni yang penting sekali ialah hafal the word selection tu, eh? Word selection tu satu sampai word selection 1, word selection 2, word selection 3. Okey. Dan dan bahagian akhir ni dipanggil selection daripada Quran ni baca insya-Allah. Dan kalau ada masalah kita boleh bincang balik. Okey. Jadi so baca sendiri, dia ada di tepi tu dipanggil user note tu, baca dan buat note sendirilah, eh. Tapi yang penting sekali untuk untuk ingat ataupun untuk faham majority of the ayat-ayat dalam Quran tu cukup dengan kita hafal word selections ni, okey. Word selection 1 sampai 3, then juga yang buku yang 80% of the Quran tu, eh, insyaallah. So besok kita mula balik buku hijau kita, kita pergi balik surah al-Quraisy, eh, kita dah habis feel gitu kan, so kita masuk insyaallah surah al-Quraisy. Wallahu a'lam bisawab. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Thank you.